أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهن لساني يفقه قولي أما بعد Uh, tapi dahulu sama-sama pada malam ni kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk kita solat berjemaah bersama-sama dan insya-Allah kita akan menyambung uh, pembacaan uh, buku faham paraid um, <coughs> ke surah uh, 42 ya yeah, uh, rukun-rukun pusaka. Namun sebelum itu tuan-tuan apa yang kita telah bincang sebelum ni uh, uh, rujukan kita kepada al-Quran dan juga hadis ya yeah, rujukan utama uh, so kita bincang dalam siri kuliah kita sebelum-sebelum ni Cuma pada malam ni saya nak ambil kesempatan untuk tunjuk slide sikit ya. Jadi supaya apa yang kita bincang uh, sebelum ni uh, nampak lebih jelas. Uh, sebelum ni saya tak tunjuk cuma saya tunjuk dekat uh, whiteboard secara orang kata melukis uh, tapi benda ni telah pun uh, ada slide yang menunjukkan ya yeah? uh, bagaimana kedudukan waris-waris yang kita bincang sebelum ni ya. Yeah? Tuan-tuan, <coughs> secara umumnya ada uh, ulama kata ada 25 orang yang berhak ke atas kita ya ada 5 orang ha, jadi um, daripada 25 ni ya apabila berlaku kematian yang pertama sekali uh, kita kena tengok ke bawah ha, bawah tu ha, yang pertama bawah golongan bawah dia panggil ya golongan bawah ni ialah uh, anak cucu cicit ke bawah ha itu panggil golongan bawah ya simati ke bawah. Ha dia orang kata orang orang kedah ke tenirai bawah. Ha nirai eh nirai orang kata kata tu. Kemudian dia yang keduanya ke atas ya. Ha bapa, ibu, datuk, nenek, moyang ke atas. Tu ke atas dia panggil. Kemudian dia panggil dalam buku ni golongan tengah. Ha kalau setengah-setengah buku dia panggil eh, hawashi ataupun eh, sisi adik-beradik. Eh, saudara lah. Eh Uh, yang ya seterusnya dipanggil golongan uh, tepi ataupun sisi uh, bapa saudara. Uh, bapa saudara sebelah bapa. ya yeah? macam uh, itu. Saya tunjuk separuh uh, ni uh, orang kata untuk kita supaya kita faham apabila kita bincang ha uh, ha uh, ini sepanjang tuan, -tuan apa ni perbincangan kita dan infar ini kita kena perlu, perlu faham ya. Yeah? bawah, atas. Kalau bawah dia panggil furuk, atas tu panggil uslu ataupun usul. Tengah atau tepi dia panggil hawashi ataupun gulungan sisi. Ya. Dan kita telah berbincang ya, ada 12 ataupun 13 orang yang dipanggil waris fardu. Iaitu waris yang dipanggil waris asabul furud. Ya. Yang daripada Al-Quran ada 9, daripada hadis ada 3. Ya. Ha, suami, isteri, bapa, ibu, datuk sebelah bapa Datuk sebelah nenek bukan waris ya. Eh? Datuk sebelah nenek bukan waris eh? ha, Nenek kedua-dua belah Nenek sebelah bapa, nenek sebelah ibu, waris eh? Waris fardu dia panggil eh? Kemudian anak perempuan Cucu perempuan daripada anak lelaki Saudara perempuan seibu sebapa Saudara perempuan sebapa Saudara lelaki seibu dan saudara perempuan seibu Ada dua belas atau tiga belas orang Sebab nenek kedua dua Ya eh? Dan kita pun telah bincang ya, apa itu waris utama ha, bila kita ada bapa. Ya, bila kita ada bapa, bila kita ada anak lelaki. Dia enam orang saja. Ya. Bapa, ibu, suami ataupun isteri, anak lelaki, anak perempuan. Ha, begitu ya. Ha. Then, um, bila seseorang itu mati, kalau ibu bapa ataupun anak-anak meninggal dunia, ha, dia ada waris ganti itulah. Ha, di bawah tu anak lelaki kita ada cucu ha, cucu dia bawah anak lelaki waris ha, cucu dia bawah anak perempuan bukan waris ha, ini kita cuma ulang-ulang saja ya. ha, supaya nanti uh, bila kita masuk bab kiraan nanti ha, lagi complicated lah tuan-tuan ya Kemudian ke atas ibu dan bapa tengok. Eh, ibu belah ibu tu nenek saja. Belah nenek sebelah ibu eh, datuk sebelah ibu bukan waris ya. Ha, nenek dan datuk belah bapa waris begitu. Okey dan dari segi sukuan ni tadi yang kita kata ke bawah dulu. Ha mula ke bawah eh. Ke bawah ni uh, anak, uh, cucu, lebih pergi cicit ke bawah eh. Kemudian, ha eh? tuan, tuan tengok uh, nampak tak? Dia kalau perempuan meninggal saja perempuan. Contoh anak perempuan meninggal, uh, Di bawah bukan waris. Yeah? Uh, ya. Ha kalau meninggal bawah-bawah tu waris-waris bersambung-sambung. Lelaki dia bersambung-sambung waris. Begitu eh. Yeah? Tapi perempuan kalau yang perempuan tu meninggal, bawah anak perempuan tu bukan waris. Ha, dia terputus orang kedah kata. Ha? Ha. Tapi di atas dia agak berbeza. Ha? Ha, di atas tu belah ibu, kita tengok ibu nenek tu naik atas. Ha, sambung, moyang belah. Ha? Moyang perempuan, orang oh, sambung belah ibu. Ha? Tapi belah bapa, datuk nenek dua-dua ada. Belah dapat, belah ibu, datuk tak dapat. Ha? Ha, next, dia pergi ha, tu. Itu yang dipanggil golongan. Ha? bagi ha, bagi golongan sisi ya eh? ha, golongan sisi adik beradik boleh pergi kepada anak saudara ya eh? anak saudara lelaki ada pada adik beradik lelaki oh lelaki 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 sampai cucu ha, cucu lelaki daripada adik beradik lelaki boleh dapat lagi ya eh? dan dia pergi kepada bapa saudara ha tu bapa bapa saudara bapa saudara sebelah bapa ha sebab ibu tak ada eh Ha, ini saya nak cuba supaya apa, sepanjang bincangan nanti kita akan faham. Eh? Ha, dan dia boleh pergi sampai kepada datuk saudara sebelah bapa. Ha, datuk saudara sebelah bapa tu. Eh? Ha, sampai begitu dia boleh pergi. Eh? Ha, dan kita tengok, ada zoom sikit ke bawah. Ha, ini panggil golongan bawah lah. Eh? Ha, kita tengok ah uh, tak tengok ah uh, bawah dia, dia perempuan saja kalau meninggal perempuan tu bawah dia putus uh, dia tak sambung tapi laki tengok eh laki terus ke bawah ah uh, laki sambung lagi laki kalau cucu laki cicit laki tu ada lagi bawah lagi boleh dapat lagi eh yeah? ha uh, begitu ha uh. ni atas ha uh. uh, tu eh uh. uh. saya cuba tunjuk jujut sikit sikit-sikitlah pada malam ni ya yeah? supaya kita refresh apa yang kita dah bincang selama ni ya yeah? Ha, jadi senang nanti kita akan lagi detail, lagi detail nanti lagi, lagi agak complicated. <laughs> jadi supaya kita faham, ada empat golongan ya. Bawah, atas, tengah, tepi. Ha, begitu kena Ya. Dan dia panggil susia. Ini sisi adik-beradik. Eh? Ya? Ha, adik-beradik seibu si, apa adik-beradik sebapa, si, adik-beradik seibu. Ha, ada pula saya pernah baca istilah tu adik-beradik seibu si, tu dia panggil adik-beradik anjing. Pernah dengar ke kan, tuan-tuan? Adik-beradik anjing. Adik-beradik si ibu, dia panggil adik-beradik anjing. Uh, tak sedap bunyi ya? Tapi saya kena sebut sebab itu istilah yang orang, -orang kita dalam istilah lah. Uh, tapi jarang kita guna tak. Uh. Then dia bagi adik-adik uh, ni pada golongan bapa saudara. Eh? Bapa saudara. Uh, itu uh, sikuan je lah maknanya. Eh? Uh, tu. Okay. Uh, cukup saya nak tunjuk setakat tu je lah. Eh? Cumanya pada malam ni tuan-tuan saya nak menyambung uh, siri perbincangan kita iaitu mengenai dalam rukun-rukun pusaka. ya eh? Jadi uh, saya kena cabut ni Sebabnya uh, Dia nak tunjuk dalam video pula uh, okay. Boleh eh? Uh? okay. uh, uh, okay, dia, dia nak tunjuk gambar <laughs> okay, um, Rukun-rukun pusaka ni tuan -tuan, ya, yeah, ada Disebut di sini ada tiga ya, yeah, Rukun pusaka uh, Jadi uh, bagaimana ya, yeah, Kita menentukan ya, yeah, Bahawa uh, Harta bila berlaku kematian ya apakah rukun-rukun pusaka ya uh, apa ni rukun-rukun uh, yang ada ya yang pertama disebut harta ya itu hak atau hak milik yang ditinggalkan oleh si mati ya uh, rukun pusaka ni yang pertamanya harta mestilah ada harta yang dimiliki atau ditinggalkan oleh si mati tuan-tuan uh, pengalaman saya selama beberapa tahun ni orang kita dia tak dapat bezakan antara harta dan harta pusaka uh, mana nak beza dari segi fizikal how to kita nak differentiate pusaka pusaka ke bukan pusaka ha ni banyak orang kita ni lah bila berlaku kematian dia kata eh rumah ni rumah ayah ha. saya kata kalau ayah meninggal bukan lagi rumah ayah oh ha. tu kena faham tuan-tuan eh? berlaku kematian harta bertukar menjadi harta pusaka secara automatik Itu kena faham ha. nanti kita elaborate lah apa benda panggil harta pusaka ya <tuh> auzubillahimasyaitonirrajim falaha nisfu ma tarak ya maka bagi saudaranya yang perempuan itu satu per dua daripada harta yang ditinggalkannya surah an-nisa ayat 176 ya jadi ada harta yang tinggalkan mana jadi pusaka yang keduanya pemilik harta meninggal dunia auzubillahimasyaitonirrajim ha ini mruun halaka jika seseorang itu meninggal dunia ha? surah an-nisa ayat 176 ada ha, orang datang jabat kami tuan-tuan. Dia kata dia nak faraidkan harta ayah dia. Oh, kita tanya bila ayah meninggal? Oh dia kata ayah tak meninggal lagi. Ah, belum lagi tuan-tuan. Ha, ah, ya. Yeah? Dia harta ni menjadi pusaka berlakunya kematian. Ha, ah, baru faraid. Itu buat hukum faraid ni begitu. Ya. Eh? Ah, ha, berlaku saja kematian, hukum itu berkuat kuasa secara automatik. Ha, ah, masih hidup belum lagi. Ha, ah, belum jadi faraid ya yeah. walaupun orang guna istilah faraid lah ha, uh, tapi istilah tu para ini ialah pembahagian harta pusaka ya, yeah. mati kena berlaku kematian lah ha, uh, sama ada kematian itu ha, uh, secara orang kata ha, uh, the last ada bukti kematian ataupun orang tu ha, uh, dipanggil kematian yang berbentuk uh, yeah, dengan perintah mahkamah ya, yeah. itu nanti kita bincang lah yang seterusnya, yang ketiganya adanya waris yang mempunyai hubungan kerabat dengan si mati al-waris ya. Yeah. Siapa dia? Apa dia dalam ayat Quran ni? Auzubillahi minasyaitanir rajim waladu walahu ukhtun dan ia mempunyai saudara perempuan seibu sebab apa? Nah, yeah. ya, surah Nisa ayat 176. Nanti kita elaborate secara detail satu persatu. Ya. Yeah. Pada malam ni, uh, kita, mari kita bincang apa yang dipanggilkan harta pusaka. Ya. Yeah. Jadi apabila seseorang itu meninggal dunia, ya, yeah, surat 43. Siapa ada buku buka surah 43 ya. Apabila seorang itu meninggal dunia, terkadang bukan semua hartanya menjadi harta pusaka. Ha, bukan semua tuan-tuan. Ya? Sebabnya tuan-tuan, bila kita nak uruh pusaka ni, ya, rujukannya kita ada tiga rujukan utama. Yang pertamanya hukum. Ya? Hukum ni jelas lah. Ya? Ha, harta ni bila berlaku kematian, secara umumnya kesemua harta itu menjadi pusaka. Sebabnya hukum ni tuan-tuan, ya, macam saya jelaskan sebelum ni, kita, ialah contohnya faraid ya itu faraid ni contoh kita ada hukum hukum yang telah dijadikan undang-undang tapi faraid ni belum lagi ada undang-undang khusus tak ada ha? ha? namun kita di Selangor ni dia agak advance sikit sebab kita di Selangor dia ada enemy wasiat ha, wasiat telah pun ada, ada dikanunkan dia ada hukum yang belum dikonunkan ada hukum yang telah pun dikonunkan jadi bila berlaku is dispute tuan berlaku pertikaian antara waris itu sebabnya Contohnya berlaku eh uh, pertikaian harta waris mahkamah akan minta sijil faraid. Ha pergi mahkamah. Eh dapat sijil faraid. Ha mahkamah tentukan ya. Eh? Kemudian contohnya kita berlaku eh uh, pertikaian daripada wasiat ditinggalkan oleh si mati. Ha mahkamah akan lihat daripada undang-undang yang ada. Kita ada enakmen wasiat orang Islam Selangor 1999 pindaan 2016 ya. Eh? Ha, cuma hibah belum ada hibah belum ada amendment ya yeah? belum ada hibah belum ada ha? di Selangor belum ada tapi sekarang Kelantan saya dipac dipacai, ada apa ni dipahamkan sudah ada amendment hibah Kelantan yeah? itu di Kelantan negeri lain belum lagi tuan-tuan ya yeah? dan kita ada juga undang-undang oleh pemerintah ha kan jadi apabila urus pusaka ni kita kena rujuk tiga-tiga ni ha, sebabnya bila kita bincang baherta pusaka ni nanti kita akan lihat bahawa di segi hukumnya ialah Setengah apa ni uh, waris ya yeah, dia contohnya ada tuntutan boleh dibuat atas pencarian kan atas pencarian nah, pasangan tapi dalam hukumnya tak jelas uh, dalam hukumnya tak jelas atas pencarian ini tapi ada dalam produkkan undang-undang ya yeah, di bawah Enam keluarga Islam eh ha, Selangor ha kita Selangor ni khas pakai deng perlah sebabnya peringkat undang-undang apa ni federal kita ada atar kita peringkat negeri dia ada enactment di bawah ha mahkamah syariah ha begitu Saya kata tadi ha tiga-tiga ni menjadi rujukan utama jadi syariat hanya memberikan harta pusaka sahaja kepada ahli waris manakala harta yang bukan pusaka tidak diberikan kepada ahli waris ya oleh itu sebelum pembagian harta pusaka si mati dilakukan oleh ahli waris Haruslah mengenal bahawa harta tersebut merupakan harta pusaka si mati Yang menepati syariat Islam itu sebab tuan -tuan, langkah pertama eh, yang perlu kita buat bila aku kematian Lantik pentadbir ha, Pentadbir itu pentadbir ni dia tugas dia eh? ha, Dia lah yang eh? Yang orang kata eh? Yang eh, menjalankan tugas lah eh? Untuk eh? Men apani uh, mengurus ataupun mentadbir harta si mati ya uh, biasanya kita lantik di kalangan waris, waris lah, ataupun ada setengah orang dilantik syarikat ya untuk uruskan pusaka jadi angka pertama dia mesti tentukan ya harta pusaka ke bukan uh, ya jadi harta pusaka ditentukan dengan berapa syarat iaitu yang pertama sesuatu yang mempunyai nilai kebendaan seperti tanah dan rumah nah, nanti dalam untuk uruskan pusaka ni tuan dia harta pusaka ni terbagi kepada dua. Yang pertama dipanggil harta alih Harta alih Rumah, tanah, bangunan, ya. Walaupun kat Kelantan rumah orang pindah rumah kan. Kan Kelantan orang pindah ke rumah kan. Tapi rumah ditafsirkan sebagai harta tak alih Memang tak boleh alih lah maknanya. Ya. Uh, tanah ke ya? bangunan tak boleh alih, ya. Jadi Walaupun apa ni dikata di, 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 di sini nilai ni tak tak kira nilainya sama ada besar Atau kecil. Walaupun nilainya kecil sekalipun uh, seperti disebut di sini sebatang pen ia tetap dikira sebagai harta pusaka. Oh ini yang satu isu yang menjadi cabaran tuan-tuan ya. Kebanyakan kita ni uruskan harta pusaka ni harta yang besar-besar, rumah, tanah, kereta, akaun mungkinlah. Tapi barang-barang dalam rumah. Ha? Kapet, perabot, pinggan mangkuk, kain baju si mati. ini uh, yang perlu ambil perhatian. Wajib fara'idkan juga. Ya. Yeah. Uh, Hatta apa ni uh, guru saya pesan dulu dia kata selipar kita di keluar di luar tu pun wajib di faraid. Oh sampai macam tu tuan-tuan. Ya. -tuan. Yeah. Bukanlah maknanya kita potong selipar tu nak bagi faraid tidak. Ah uh, dah kaedahlah. Ha, sebabnya waris-waris ni boleh berunding ya. Eh. sebabnya tuan-tuan ni bila berlaku kematian jangan mudah-mudah kita nak dermakan kan plekat kan batik mok kita ya eh. Sebab itu tuan-tuan yang, yang, perlu kita faham ialah saya dah jelaskan kepada tuan-tuan dan beberapa kali ya eh. pesan untuk diri saya ha, juga ialah kesemua harta simatik ini secara automatiknya menjadi harta pusaka automatik tuan-tuan sama ada besar Ha? tak kira sebes sampai daripada sebesar-besarnya sampailah sekecil-kecilnya selagi ianya milik si mati ianya bertukar menjadi harta pusaka ha? pernah dengar tuan-tuan orang orang uh, faraikan pinggang mangkuk ada pernah tak tak pernah kan oh ha? sedangkan eh, jelas tuan ya eh? ha, ini sebabnya yalah Sebabnya saya kata sebelum ni, ya, bila, bila berlaku kematian, hak si mati itu berpindah kepada waris-waris yang berhak di bawah hukum faraid. Ya? Jadi waris-waris ini boleh berunding. Ha, dia nak lepaskan bahagian tak ada masalah. Tapi wajib tahu dulu bahagian faraid masing-masing terlebih dahulu. Contohnya dia kata pinggang mangkuk, ambillah kak, kakak. Kata, Contohlah. boleh, ha, boleh begitu. Eh? Ya? dia ada satu kaedah yang kata, boleh lepaskan bahagian. Tapi inilah tuan-tuan yang berlaku sekarang ni. Orang kita hampir suruh tempat tuan-tuan saya berceramah. Terkejut orang dia kata macam mana tuanji, tak pernah dengar. Ha dia kata orang paraid dia pinggang mangkuk, mana penuh dia kata. Ha yalah, ini. Mulhari ini kena buatlah saya kata. Kalau terlepas macam mana terlepas? Ha bincang balik dengan waris-waris ya? Sebabnya kalau kita nak sedekah pun ha kalau mak ayah kita arwah mak ayah tak ada pesan, tak ada wasiat, jangan sedekah tuan-tuan. Kecuali dengan dengan persetujuan waris. Ha sebab hak pusaka ini adalah hak waris-waris power of waris Oh, pewaris berkuasa tuan-tuan. Bukan mahkamah saya kata. Ha? Kalau waris-waris ni tak setuju, mahkamah pun tak boleh buat keputusan. <laughs> boleh lah mahkamah arahkan tapi ha? ha. Kalau dapat perintah mahkamah pun belum tentu selesai tuan-tuan. Ha, ini saya nak beritahu ni. Saya banyak kes. Dapat perintah mahkamah pun belum tentu selesai. Hmm, ini yang berlaku Ya. Yeah? Okey. Ha. Jadi sesuatu yang tidak mempunyai nilai kebendaan tidak dikira sebagai harta peninggalan. Ha, seperti ha, ilmu lah. ilmu tu bukan pusaka lah tuan-tuan. Ha, tapi sekarang ni kita ada my apa ni uh, panggil apa? Uh, intellectual properties eh. Uh, royalty yang eh. tak nampak kan benda tu kan. Ha, tapi itu pun pun dikira harta. Tuan-tuan malah tuan-tuan ulama kata orang ni siang tadi dia pasang jaring, pasang bubu, pasang pukat eh. Nah. Ataupun orang kampung dia pasang apa? Tajor apa? Taut je. Ya? Kan? Ha, umpan ikan puyuh ke kan, apa kan? Malam dia meninggal tuan-tuan. Besoknya orang angkat pukat, orang angkat bubu, angkat jaring, angkat tajor ataupun angkat taut Terkena ikan. Ikan itu dikira pusaka. Ha, oh, sampai macam tu ulama kata tuan-tuan. Ha, be careful. Ha. Ni yang, ni tak? kena ambil perhatian ya. Eh? Ia merupakan milik sempurna sebagai si mati walaupun ia bersangkutan dengan orang lain seperti seorang berhutang dengannya. Orang hutang. Orang hutang, eh. Ha uh, contohnya anak hutang ayah. Ha. Uh. Uh, ayah mati. Oh. Hutang tu dikira pusakalah tu. Ha, ya. Hutang tu dikira pusaka. Ha, lah uh, eh? uh, jadi waris-waris pula tuntut. Hmm hmm. Harta yang bukan milik sempurna seperti harta yang digadai tidak boleh difaraidkan sehingga ditebus dahulu harta tersebut. Ya, kalau ada barang digadai, ditebus dulu. Begitu juga harta benda orang lain yang dipinjamkan atau disimpan oleh si mati sebagai pemegang amanah. Oh, ini banyak ni tuan-tuan. Pemegang amanah proksi. Ya. Oh, proksi ya. Nanti proksi. Ha. Ayuh nak transfer kepada lima orang anak tak boleh kan ha, geran masih lagi tanah pertanian jadi dia transfer kepada abang ayah pesan dah abang ayah transfer pada mu ni mu sebagai amanah je tau ni <laughs> Di banyak ni tentang Kes saya jumpa jadi tiba-tiba ayah meninggal kemudian abang berpindah ha apa jadi Tuan ha, anak-anak abang ni lah. dia kata ini eh, ayah aku punya sedangkan ayah dah pesan dah tadi tu Cuma ha, cumanya kita ni lah yang kelemahan kita ni, kita tidak ada dokumentasi ataupun dokumen yang yang menyatakan hasrat ayah ni. Ha. Ayah dah pesan dah. Pesan je abang. Ha, tak. tak ada pula dokumen. Anak-anak ha, tahu eh, nama ayah. Ayah ayah saya punya lah. Tak? No. Ha, itulah. Itu antara-antaranya tuan. Antara lainnya, ya. Yeah. Ha, ya. Yeah. Ha, beli rumah. Ha. Beli rumah. Uh, pakai nama anak. Contohlah pakai nama salah seorang anak. Ayah yang bayar sebab ayah nak beli loan tak boleh. Ha uh, umur dah lanjut kan. <laughs> Tapi yang bayar ayah. Uh, itu pun tak ada documentation, eh? uh, banyak contohlah tuan-tuan, eh? Saya pernah juga jumpa orang beli rumah sambung bayar. Beli rumah. Biasa beli kereta sambung bayar kan. Ini ada orang beli rumah tuan sambung bayar bulan-bulan. Hebat orang kita ni. Ha. Uh. Habis bayar je meninggal tuan punya ni tadi. Ha, yang kawan yang bayar tak menung. Ha, tak ada dokumen. Ini kawan punya kawan lah. Dia kata, alam percayakan kawan. Eh? Ha, jangan tuan-tuan. Buat dokumen. Eh? Ha, uh, ayuh. Benarkan abang buat rumah atas tanah ayuh. Ha, ha, eh? abang buat rumah atas tanah ayuh. Hmm, antara tu contoh lain juga. Dan juga syarikat. Ha, uh, ataupun saham. Pakai nama proksi. Ha. Macam mana tuan-tuan? Hmm, ini banyak okey lah. Tapi bukan dia punya. Dia hanya sebagai proksi atau pemegang amanah. Tapi tak ada dokumen yang dibuat. Hmm. Macam mana nak bukti? Ni, ambil perhatian eh. Ini banyak yang berlaku sekarang ni. Saya pening kepala nak urus. Kemudah cabaran antara cabaran kita nak urus pusaka ya. Yang seterusnya harta itulah harta yang secara halal. Ha, ini satu lagi cabaran lah tuan-tuan. Harta yang nak difaraidkan Harta yang nak di, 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 apa ni Yang nak diwariskan Mestilah harta yang patuh syariah This is another issue lah Macam mana nak beza Rumah sama je rumah Macam saya tadi Rumah pusaka dengan rumah bukan pusaka Apa beza dia? Nampak tak? Tak nampak kan? Ha. Macam juga harta halal dengan harta tak halal Ada logo tak tuan-tuan? beli rumah hasil daripada hasil yang tak patuh syariah. Tak patuh syariah lah rumah tu. Rumah tak nampak. Patuh <tutut> syariah tak patuh syariah. <tapi>, Tapi kalau kita dengan mendi malakat makanan kita cari logo halal kan. Logo halal pun tak pasti halal lagi. Oh masalah lah. Tuan. ini kan pula tak ada logo kan. Uh, beli pula yalah contohnya uh, yalah yeah, meng menggunakan conventional eh Uh, financing dan sebagainya Benda itu akan melibatkan Benda-benda eh? uh, inilah Perlu kita ambil perhatian tuan-tuan Yang banyak orang kita ni eh, Ambil ringan huh? Harta yang tidak patuh syariah Kalau disebut sini tuan-tuan Harta rompakan Tak semestinya harta rompakan Harta rasuah huh, Harta sakau eh, Sakau huh, Sakau <laughs> uh, Sebenarnya ramai orang kita tak sedar tuan-tuan Saya pengalaman Beberapa uh, uh, tahun ni Dalam bidang ni Orang Kita ramai tak sedar makan hak orang lain ha, ni yang dikata makan apa ni harta batil ni eh, melalui pusaka ramai. Ha, contohnya apa contoh? Contoh rumah lah paling senang rumah. Rumah ke? Eh? ummah ni nama moyang lagi. Oh dalam geran geran atau tanah nama moyang. Warisnya sudah ada 300 orang agak-agak macam mana? Oh. Yang ambil sewa seorang? Hmm. Yang punya 300. Macam mana tu? <laughs> Banyak contoh lah tuan-tuan ya. Ambil perhatian tuan-tuan ya. Harta yang tidak patuh syariah ha, tidak boleh di, di diwariskan, tidak boleh diwarisi. Disebut di sini ha, ha kalau, kalau ikut hukumnya kena serah kepada majlis agama negeri atau pembaituman. Eh, ya. atau digunakan bagi perkara-perkara yang menjadi keperluan orang ramai. Ha, begitu ya. Okey, seterusnya harta tersebut dipolehis semasa semati hidup. Ha, jika dipolehi selepas mati, harta itu bukan miliknya dan tidak menjadi harta pusaka. Contohnya apa dia? Derma kematian. Orang derma. Lepas mati itu kan orang datang bagi derma. Ha? Karat kematian, nah, itu bukanlah pusaka. Ha? Atau pampasan. Ada pampasan. Ha, contohnya ada pampasan, pampasan daripada syarikat. Aksiden berlaku kematian, ada pampasan daripada syarikat. Nah, itu bukan pusaka. Ha, dia namakan seseorang penama. Contohnya namakan isteri. isteri terima lah. dia bukan pusaka. Eh? so, so Ha, so, so pun bukan pusaka. Eh? dia bukan pusaka. Sebab dia terima selepas kematian. Ha, eh? Itu juga pencin. Ha, pencin sebab dia bawa atas pencin. Ha, tadi kita ada atas. Ha? Yang... Ya Ha, dia bukan pusaka. Jadi jika penyumbang berniat untuk berikan kepada anak-anak. anak, -anak, -anak. Oh, Tapi macam mana ya nak pastikan orang derma Selepas mati nak bagi pada siapa? Oh, itu susah juga tak? Bincanglah keluarga macam mana nak bagi. Ada orang kata, eh perlu parah air tak? Eh? Bincang keluarga. Tapi dah banyak kadang-kadang tu susah juga tak? Eh, ya, pernah satu kes tuan-tuan. Oh, uh, lepas kematian ni orang derma saja 300 ribu lebih. Oh, macam mana tu? Eh? Bergaduh pula keluarga. Yalah orang derma banyak kan? Eh? Uh, ada tuan, ada kes eh? Ada kes sampai 300 ribu lebih orang terima hmm. Jadi jika penyumbang Tidak berniat kepada sesiapa pun Maka sumbangan itu milik keluargalah lah. Mana keluarga kena bincang lah macam mana nak bagi ha, eh, Tidak tertaluk kepada hukum paraik Dia bukan, ha, eh, sebab dia bukan pusaka eh? Dan yang kelimanya Harta itu berkekalan milik si mati Sehingga dia meninggal dunia ha, Maknanya kalau jika si mati masih hidup Telah menukar milik ha, Telah tukar milik Hartanya penjual Haa ataupun telah buat hibah ha? ataupun mewakafkan dan sebagainya maka harta itu tidak menjadi harta pusaka tapi isunya tuan-tuan ada beberapa kes dia wakafkan tanah untuk buat surau contohlah tapi geran tanah masih lagi nama arwah ha, ini few cases lah belak. Ha? Ha. sebabnya sekarang kita di Selangor ni ada perbandanan wakaf orang nak wakaf transfer kepada perbandanan wakaf ha? Nak buat surau ke, nak buat apa ke ha itu boleh bincang dengan eh? apa ni pada wakaf ha, macam mana tuan-tuan nak eh? sama ada tuan-tuan nak operate sendiri ke tapi tanah tu di wakaf ha, sebab tuan-tuan dari segi undang-undang ha, sebab ni tuan-tuan kita kena faham dia buat pusaka ni saya kata tadi hukum hukum yang telah pun di undangkan kita ada undang-undang oleh pemerintah apa dia kanun tanah negara antaranya eh? kanun tanah negara sebab macam mana Ha? Nama dalam geran itu dipanggil Indivisibility ya? Tidak boleh dipertikan Di bawah mana-mana undang-undang Kalau nama dalam geran itu tak bertukar Kita buat surau atas, atas tanah itu ha? Di segi undang-undangnya Surau itu milik siapa? Ha. Milik penama dalam geran itulah <laughs> Boleh faham tak? Sebab undang-undang tanah ini Apa-apa yang ada di atas tanah apa-apa yang melekat di atas tanah, apa-apa yang terapung di atas tanah, apa-apa yang di bawah tanah adalah tanah. Ha, ah lebih kuat tuan <tutuh introductions> maknanya. Eh. Oh, tu tanah. Ha, tu di bawah kanun tanah negara. Eh. eh sebabnya tuan-tuan kalau nama dalam geran tu saya kata masih tidak bertukar, ha huh, ni menjadi masalah. Eh? ada waris-waris buat tuntutan. Sekarang ni ada saya dipahamkan ada dua kes. Yang agak besar Satu di Pending, satu di Johor Saya dengar lah Tanah di atas tanah tu ada masjid ha. Atas tanah tu ada masjid Tapi geran tanah masih lagi nama moyang Cucu cicit buat tututan nah, ha. Dari segi undang-undang je nah, Boleh diarahkan roboh lah Maknanya masih milik Orang yang nama tu Maknanya sekarang ni bila orang tu meninggal Maknanya waris-waris dia punya lah Ha, begitu ya. Eh? Uh, boleh tak ada ada soalan ada soalan setakat ni yeah. kalau ada soalan tuan-tuan kira -tuan uh, angkat tangan ataupun ya yeah. um, bagi tahu saya ya yeah. tuan-tuan sebabnya undang-undang tanah ni tuan-tuan sebab saya nak konsis sikit ya yeah. sebab ramai orang kita ni dia saya beberapa kali saya saya jelaskan contohnya mahkamah bagi perintah ya yeah. uh, mahkamah bagi perintah ni dia kata okey dia tanah ayah macam ni ya yeah. ataupun dalam geran kan dalam geran tuan-tuan pernah tengok tak A contohnya dapat setengah ha, B ada satu perempat C contoh satu perempat eh. Kan? Biasa kan tengok langgaran macam tu kan? Tapi dari sisi atas tanahnya macam mana? Kat mana milik A, kat mana milik B, kat mana milik C? Ada sebut tak? Tak ada kan? Ha. Tu dia pergi kat atas tanah, okay, dia kata abang nak depan. Ha, A ambil depan. Kau B kan ambil kat tengah. Ha, C ambil kat belakang. Biasa gitu kan? Biasalah kan? Abang sulung nak depan lah. Biasalah kan? <coughs> Tapi tuan-tuan, yang menjadi isunya apabila contohnya kerajaan besarkan ke jalan. Besarkan jalan kan? Boleh Dia ambil tanah depan. Ambil tanah ni kan? Dia bayar kat A je ke? Ha, dia tak. Dia akan bayar kat A. Kerajaan akan bayar kalau katakan 400 ribu Contohlah 400k kan ha, Dia bagi kat si A 200 Yang dapat 100 Yang dapat 100 Mengang lah A kan Tanah A dah kena habis dah separuh Contoh ha, Ini berlaku tuan Banyak kes ha, Sebab kita tak faham eh? Sebenarnya tuan-tuan dari segi undang-undang Bila pecahan macam ni dia panggil Undivided share Share yang tidak boleh dipecahkan Maknanya Tanah dia ni milik keseluruhannya Separuh dia punya ha, Bukannya boleh pelok-pelok-pelok macam tu Tak betul ha? Kecuali kalau kita buat permohonan Pecah sepadan dia panggil Dapat geran asing ha, Begitu eh Boleh faham eh Oh Ini banyak berlaku tuan Saya kis macam ni agak, agak, sukar kita nak selesaikan Lebih-lebih lagi apabila ha, Berlakunya kematian Waris-waris Rumah -waris. dah buat dah Rumah <laughs> dah buat dah Tapi pusaka tak selesai Dan sebagainya Haa Uh, banyaklah okay, contoh-contoh yang saya boleh kongsikan yeah. jadi contoh harta pusaka ni dibagikan ke dalam berapa bentuk uh, di antaranya disebut di sini harta yang bersifat tadi seperti tanah, rumah, kilang, kebun dan uh, bangunan dipanggil harta tak yang kemudian harta alih ni harta alih ialah uh, harta yang mudah alih lah ha, uh, dia panggil wang tunai wang simpanan, KWSP uh, kereta, pakaian dan sebagainya ya, yeah, saham, uh, itu perniagaan lah Ramai juga orang kita dikata saham ni tak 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 perlu difaraid. Oh saham pun kena. Itu so, saya kata tadi semua harta si mati wajib difaraidkan. Hmm. Tak kira lah eh? Ataupun ada harta yang masih lagi digadaikan, eh? Yang masih belum ditebus, nak kena tebus. Ataupun hutang orang lain kepada si mati, orang lain hutang kepada si mati. Itu pun eh? pusaka yang wajib difaraid. Eh tuan. Solusinya ha, Kena buat pecahkan lah Ikut nak ni lah uh, Sebabnya Dia sebenarnya ialah itu Sebabnya kita physically tak boleh pecah macam tu Dia bukan physical Pecahan tu ikan bukan pecahan physical Dia panggil partition Partition ni maknanya Dia bahagian Share dia share dia Dia share Faham tak share <laughs> Sebabnya kajian bila dia ada acquisition, pembesaran jalan atau pem pem buat longkang, buat jalan masuk, contohnya kan dia ambil tanah kita. Ha, dia akan bayar accordingly lah. Bukan dia bayar ikut atas tanah tu tak. Disebabkan undang-undangnya dia hanyalah share. Sebabnya kita kalau nak kena kena pecah lah Kalau nak buat betul-betul kena dipanggil permohonan pecah sepadan. Ha begitu, pecah sepadan. Kena masuklah permohonan, tuan-tuan. Masa permohonan orang tak sanggupnya apa? Pertamanya kena tukar syarat. Pertanian kena tukar kepada bangunan. Ha, itu kos lah. <gum> nak pecah sepadan pula kena lagi. Kos lagi. Ha, kena lantik uh, konsultan, uh, juru ukur, uh, perancang. Uh, lepas tu nak buat rumah pula kena lantik arkitek pula. Hmm, jawabnya itulah benda-benda gitulah -benda yang kita tak nak lalui kan. Orang kita ni main buat je. Eh, ikut suka. <gum> Bila berlaku kematian, uh, ini satu masalah lagi. Ya? Waris dah ramai dah. Bukan tiga orang je tuan-tuan. Bila berlaku kematian, waris warisnya dah tiga orang. Hmm. Macam mana nak bahagi? Ya? Rumah tiga butik atas tanah. tak. tak ini <gih> yang Banyak kelah, tuan Ya? Memang cabaran lah sebenarnya kita nak uruskan pusaka ni. Sebab waris bertambah ramai. Ya? Mati faraik. Mati faraik. Dia bersambung-sambung. Ha, ah, bersambung, sambung, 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 sambung. sambung, sambung. Non-stop ha? Huh? Nothing can stop tuan-tuan Itu sebab fara'id ni kalau tak uruh dengan segera huh? Kalau waris-waris tak mau bekerjasama -ber huh? Susah kita huh? Memang cabaran Okay Ya yeah, ha? Ha, huh. huh, Itulah Itulah satu caranya Kita jual aje lah Bagi cash Ah uh, waris masalah waris pula tak jumpa kan ha itulah satu caranya kalau waris ni kalau kita tahu waris tu ada ada dia punya informasi tak apalah maklumat waris tu ada tak boleh kita uruskan juga kita boleh hantar bahagian dekat amanah raya tapi kalau tak jumpa macam mana dia punya apa tu maklumat dia pun tak ada waris dengar cerita aje dengar orang cakap orang cakap eh ha, terutama orang yang ambil anak angkat. Kita maaf saya kena cakap ya. Orang ambil anak angkat kan? Ambil anak angkat. Dia sebab bil, dia telah pun pisahkan anak angkat dia dengan biological parents dia. Ha itu pun bila anak angkat meninggal atau mak bapak dia meninggal sebenarnya dia adalah waris. Kan? Ada orang kata dia ambil anak angkat uh, anak angkat ni tak asal taraf Eh ibu dia waris, dia kata. Ibu dia nasab dia ataupun adik-beradik dia sebelah ibu dia adalah waris. Ha, itu benda-benda gitu. Bukan mudah tuan -tuan. Ya? Eh? Uh, Waris tak jumpa dia kata oh, Kami muafakat dia kata. Oh. Yang jumpa pula Tak mau bagi kerjasama oh, Kami muafakat lah Saya tanya macam mana kamu buat ni Muafakat kami tu haji dia kata Muafakat tipu sunat dia kata Oh bagus lah saya kata <laughs> Inilah yang berlaku dalam masyarakat tuan -tuan. Banyak penipuan berlaku Banyak sangat penipuan berlaku eh? Saya sendiri jumpa banyak kes tuan -tuan. Dia nak ambil mudah Bukan begitu Hukumnya kena carilah kalau tak boleh cari iklan. Hmm kena iklan. Habis dia kata, mak saya, mak, mak ni dah pindah balik ke India. Hmm. Eh. Ada yes. eh. Belak kita ni kadang-kadang kahwin kan. Eh. Kahwin dengan orang seberang pula, ha, lagi pula parahlah. Tak ini kena cakap realiti berlaku dalam masyarakat yang menjadi cabaran kepada kita nak uruskan pusaka. Mudah bukan mudah tuan-tuan. Eh. Kena cari tuan-tuan ikut hukumnya kena cari, ya. Eh. Okey. Jadi berikut bukan pusaka. Ha tuan dengar. Yang pertama disebut sini insurance conventional. Oh, insurans conventional ni yang bukan takaful lah yang dulu kan. Conventional hukum apa ni kita ada fatwa tuan dikeluarkan oleh Majlis Fatwa Kawasan, insurance conventional ni dikategorikan di, di sebagai harta yang tidak patuh syariah yang dia bukan pusaka yang tidak boleh difaraidkan. Kecuali boleh ambil dia punya premium dia eh manfaat uh, insurance insurans konvensyen ini tidak boleh diwarisi, tidak boleh diwariskan. Yang keduanya dividen yang tidak patuh syariah. Ya, yang ketiganya hasil perjudian memanglah tentu tak. Yang keempat khairat atau penderma kematian, ha, dia bukan pusaka. Yang kelimanya pampasan setelah kematian, pampasan, gratuity lepas mati, orang dah mati ada pampasan kan. Ha, itu bukan pusaka lah ha, sebab dia dapat lepas kematian. Ya. Yang selanjutnya pencen atau pencen terbitan uh, nah, pension ya. Uh, orang kerajaan lah ha, pension. Uh, bukan, tuan -tuan, ya? uh, pension. itu bukan tuan-tuan ya. pension. Tuan-tuan saya pernah dengar dengan cerita orang dapat empat pension. Empat pension tuan-tuan. Suami ni orang gomen. Isteri tiga. Uh, semua cikgu. Tiga-tiga isteri meninggal dulu tuan-tuan. Uh, dapat dia empat pension. Oh. Bagus juga kami banyak. Tapi kalau dia meninggal macam mana eh? dia meninggal kongsi tiga eh. Macam mana? Macam mana orang komen? Ada orang komen sini. Saya pernah jumpa tu eh. Orang dapat empat pencen. Dapat tiga isteri tiga-tiga meninggal. kalau satu pencen dua ribu lima ratus dapat empat pencen. Oh, sepuluh ribu tuan-tuan. Kencang lah. <laughs> yeah? busaka, eh? pencen bukan pusaka so eh. Sok-so, ha, sok -so pun bukan pusaka. Kemudian kita ada ha, takafu sekarang telah pun hibah. Takafu sekarang hebah, kan boleh hibah kan? Ha, dia bukan pusaka. Eh? Jadi itu tuan-tuan yang pertama ni harta ni tuan tu sebabnya kita kena bezakan tuan-tuan harta harta pusaka. Ramai orang tak boleh beza. contohnya sebelum ni saya dah banyak banyak banyak, banyak kali bagi tahu tuan-tuan yang pertama saya kata tadi rumah eh rumah. dia kata rumah ayah dia. Eh ayah dah meninggal saya kata bukan rumah ayah lagi dah. Ha, eh waris ni ada dah. Ha, suami meninggal bukan lagi rumah suami. Ada waris-warisnya. Begitu juga meninggal ada suami tinggalkan kad ATM. Nah. Ataupun isteri meninggal, suami pegang kad ATM. Ha. Hari ni cucuk RM5,000, besok cucuk RM5,000. Ha? Sampai kering tuan-tuan. Kak, asyik kata. Akak keluar tu duit siapa? Eh, ini kan ke duit suami saya? kat ATM ni suami bagi kat ai. Ha, ah, saya kata itu kad ATM bukannya duitnya dia bagi kepada puan dia kata. Ha? Akaun tu sudah menjadi harta pusaka. Ha, kena faham tu. Eh? Ha, ni banyak ni. Bawa pergi umrah tuan-tuan. Ha. Ha. Harta pusaka. Anak-anak dia macam Bawa berniaga Ha. Bila saya cakap begitu, eh, baru dia faham. Oh, dia, nah, tak, tak, dia bincang dengan anak-anak. Lah. Kalau anak setuju bagi, tak apalah saya kata. Kalau itu anak-anak waris. Kalau ada kalangannya si Matin ni, ada waris contohnya ibu dan bapa. Ha, waris lah tu. Ha, jadi bapa ada waris dengan adik beradik. Macam saya tunjuk catar tadi kan. Ha, adik beradik dan sebagainya. Tu yang kedua tu. Yang ketiganya ni, EPF. KWSP ada penama dan sebagainya. Eh? Ha? apa oh, nama ni pun dia ambil semua. Ha, so, nama tak boleh ambil semua. Penama hanyalah pentadbir. Ha, yang wajib dia fara'id kan. Hmm. Ya? Yeah? itu antara-antaranya tentang saya cuma ulang-ulang sebab beberapa kali pekih ni banyak sangat saya jumpa orang kita ni tak faham yang dia tahu hmm, dia boleh guna tak apalah boleh guna ialah macam tabu haji kan tabu haji kan ada penama menamati saja penama keluar habis sedangkan akaun tabu haji pun wajib dia fara'id apabila berlaku kematian. Eh? Yang keempatnya tadilah yang barang-barang kecil-kecil dalam rumah. Eh? Uh, barang kemas. Eh, orang lelaki dia kata, mana boleh pakai barang kemas? Haram tau. Ya, memanglah orang lelaki haram pakai. Tapi hak. Bila mak mati, adik-adik lelaki pun ada hak ke atas barang kemas mak. Eh, dia kata orang lelaki kan haram pakai. Ya, haram pakai. Tapi ada hak. Kalau orang perempuan nak, kena bayar bincang dengan abang dengan abang adik budak lelaki okey kami nak beli ha, beli habis kita tebus ataupun kalau abang setuju tak apalah abang kata tak apalah kami tak nak ha, tak apa tuan-tuan tapi kalau dekat abang tu kata aku nak juga bahagian ha mu kena bayarlah atau kena bagilah kat dia walaupun dia tak pakai dia boleh bagi isteri dia pakai betul tak ha, tapi inilah yang berlaku dalam masyarakat ya barang-barang yang loose ni dah hilang duit bawah bantal hilang tuan-tuan jam omega ayah jam omega eh mana jam omega ya? eh akulah aku ambil oh, tak boleh tuan ya eh? bincang dengan waris-waris kalau setuju tak apa kalau tidak kena bayarlah atau penjual ha oh, bagi cash ya eh? oh, itu cara dia okey tuan-tuan uh, dah uh, masuk waktu dah ya eh? jadi tonton pun ada ada majlis lagi lepas ni jadi uh, seperti biasa kalau tonton dan perempuan ada sebarang persoalan boleh terus WhatsApp pada saya 012 315 ha, InsyaAllah Kita akan jumpa Ramadan kita ada kelas ya? Ada ada, ada tazkirah ha? ha? Mungkin kita bincang perkara lain lah kot, ya? Cuma nanti kita akan sambung uh, uh, apa ni, uh, uh, Pembincangan kita dalam buku Faham parak ini ya? Uh, berpandukan kepada buku ni lah Kita akan bincang seterusnya InsyaAllah kalau tak ada apa, apa Kita akan jumpa bulan depan ataupun selepas Sampai Sampai raya lah kot lah. <laughs> uh, jadi tuan-tuan ya, segala kesilapan dan kekurangan itu dah kelemahan saya yang benar datang pada Allah Wallahualam. Uh, sekali lagi, nombor uh, telefon saya 012-315-3150. Eh? 012-315-3150. Uh, InsyaAllah saya akan cuba jawab segala persoalan. Dan kalau tidak, saya akan buat rujukan kepada pakar-pakar. Uh, ya. -pakar. -pakar eh? uh. Kami ada panel syariah, panel peguam, bekas-bekas uh, hakim yang boleh membantu tuan-tuan dan perempuan eh? sebarang persoalan. Jadi dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.